Kejohanan serantau pasukan campuran remaja bawah 15 tahun bakal jadi medan melahirkan bukan sahaja jagung negara, malah peringkat serantau. Pemangku Ketua Pegawai Eksekutif ASRO, Henry Tan berkata melalui Kejohanan ASRO Serantau, AGCU15, jagung masa depan akan mendapat pendedahan mengenai persaingan peringkat global. Menurutnya, pendedahan awal mengenai daya saing dalam sesuatu kejohanan akan meningkatkan keyakinan bakat muda negara untuk bermain secara kompetitif. This is taking it to a new level to compete not just in the national level but at regional level. And we think it's important that our young athletes, young shuttlers understand the need to compete not just at national level but at a very young stage. See competition at the global regional level. Sementara itu, katanya ASRO sebagai rumah sukan di Malaysia komited untuk melahirkan juara masa depan melalui kem badminton ASRO. So this is the start of that level of competitive play, and hopefully with that early training helps inculcate the competition needed, the training needed, the discipline needed, the wins, the losers, all that, so that over the long term they become true champions that we can all aspire and be proud of in the coming years. Beliau bercakap kepada media selepas majlis perasmian AGCU15 yang disempurnakan Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Dr. Wan Azizah selaku penaung BAM. UJCU15 peringkat serantau merupakan peringkat kedua kejohanan AGC, di mana peringkat pertama menyaksikan penyertaan 32 pasukan tempatan berentap untuk AGC bawah 15 bagi peringkat kebangsaan. AGC berlangsung di Stadium Juara Kuala Lumpur selama 4 hari bermula Isnin, menampilkan 14 pasukan daripada 8 negara Asia antaranya Malaysia, Singapura, Indonesia, Thailand dan China yang berentap untuk merebut gelaran juara. Peserta berpeluang untuk memenangi hadiah wang tunai sehingga RM50,000, trofi, pingat dan set pakaian.